بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وللأنقدة من لساني يبقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم para penonton yang dirahmati Allah sekalian pertama-tama eh, saya panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana ya, pada hari ini dapat kita bersama dalam suatu slot yang sangat penting sempena sambutan awal Muharram ya pada tahun ini alhamdulillah tuan-tuan sekalian setiap tahun kita menyambut kedatangan bulan Hijrah ya dengan diberikan suatu kelonggaran khusus ya dengan cuti awam cuti umum tidak lain tidak bukan supaya kita menghargai peristiwa yang sangat penting dalam sejarah kita sebagai umat Islam. Peristiwa yang berlaku dalam peristiwa hijratun Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjadi teras kepada perubahan dalam kehidupan dan ianya berlaku hasil daripada muafakat perbincangan di kalangan para sahabat untuk mengambil dan meletakkan di mana permulaan asas kepada Ya, peristiwa ataupun bulan kalender dalam Islam. Ya, banyak peristiwa yang menarik yang hebat dalam sejarah kebangkitan Nabi Asalam. Ya, sama ada kelahiran baginda, ya, ataupun peristiwa kejayaan baginda menguasai bumi ataupun menjadi pemerintah di Madinah, ataupun peristiwa jatuhnya kota Mekah ke tangan Islam, atau peristiwa turunnya Al Quran. Ya, dan banyak lagi peristiwa-peristiwa besar, besar dalam sejarah. Ya, biasanya tarikh ketentuan suatu-suatu peristiwa ya berhubung dengan kalender diambil daripada peristiwa kelahiran tokoh tersebut sebagai contoh ya kalender masihi ya, diambil daripada kelahiran yang dianggap kelahiran Nabi Isa alaihi salam ya tetapi dalam sejarah Islam kalender hijrah itu beram, diambil daripada peristiwa hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan daripada kelahiran baginda bukan daripada turunnya Al-Quran ataupun wafatnya baginda Rasulullah tetapi ya, diambil kesepakatan sebagaimana yang terkait oleh Sayyidina Umar Al-Khattab dengan peristiwa hijrah kan dia mengubah dua suatu fenomena dua fenomena yang sangat berbeza fenomena di Mekah yang dihalau nak dibunuh dihambat dan dengan sebagai penderitaan penyiasaan kepada peristiwa hijrah Nabi Muhammad SAW ke Madinah yang mengubah disambut, diraih ya diambil diangkat dan diambil seluruh sistem yang boleh ambil salam ya sebagai sebuah ya, pembentukan masyarakat baru bermana apa yang boleh kita lihat daripada peristiwa hijrah besar untuk menentukan kalender ya bermulanya awal Muharram itu dengan peristiwa apa sebenarnya maka peristiwa hijrah itu diambil daripada nilai seolah-olah satu zaman keluar daripada kegelapan kepada cahaya linukhruju minadh-dhulumati ilan-nur ya kerana itulah sifat Islam keluar daripada ke, kejahilan, kesesatan, kegelapan kepada cahaya keimanan dan kejayaan. Maka peristiwa hijrah ya pada tahun ini ya kerajaan telah mengambil tema ya, manhaj rabbani ummah berkualiti. Ya kalau tahun lepas kita mengambil tema ummah rabbani ya negara harmoni ya, tapi kali ini lebih spesifik meletakkan manhaj ya manhaj rabbani iaitu kaedah yang Allah Ta'ala turunkan peraturan sistem yang Allah turunkan sebagai satu manhaj Rabbani ini yang menentukan umat kita menjadi umat berkualiti dengan kata lain bahawa umat yang berkualiti hanya boleh lahir daripada manhaj yang betul tanpa manhaj yang betul tidak mungkin kita berjaya melahirkan umat yang berkualiti Eh, kerana umat yang berkualiti lahir daripada seluruh sistem kepimpinannya ya eh, sistem yang berjalan dalam negara tersebut rakyat yang menerima sistem tersebut kepatuhan ketaatan bahkan seluruh sistem itu terangkum dalam suatu gagasan yang kita sebut sebagai manhaj bagi melahirkan umat manhaj rabbani bagi melahirkan umat yang berkualiti maka kan itu tanpa manhaj ketuhanan yang betul Tentu kita tidak akan mencapai matlamat yang betul. Ya, sebagai contoh, kalau kita ingin meletakkan sasaran satu matlamat yang ingin kita capai, ya, apakah uh, roadmap kita bagi mencapai matlamat tersebut? Ya, ketentuan roadmap kita ya, mesti dapat diukur, dinilai. Ya, supaya kita ada kaedah menilai sesuatu prestasi pencapaian yang kita inginkan. Ya, walaupun iman itu payah nak diukur, tapi orang tak ukur nilai iman, orang ukur, ukur, iman itu kepada perbuatan. Ya, pakaiannya, kelab perkataannya, akhlaknya, kehidupannya, makan minumnya, ekonominya. Itu mencerminkan keimanan seseorang. Ya, kerana dia, dia benda yang sama. Iman yang hebat menentukan pakaian kita yang menepati syarat atau tidak. Ya, demikian juga iman kita hebat menentukan makan yang kita makan halal haram atau syubhah. Ya, iman yang betul dia akan menterjemahkan dalam bentuk apa yang kita dahikan di luar sebab tu kalau kita lihat dalam hadis Nabi sallallahu eh, alaihi wasallam baginda menyebut ala inna fil jasadi mudghah iza salahat salahal jasadukullu wa iza fasadat fasadal jasadukullu ala wa hyal qalb kata Nabi sallam ingatlah tubuh manusia ada sekutu daging kalau baik dia maka baik seluruhnya maka kalau rosak daging ini maka rosak seluruhnya dan ketua daging itu disebut hati. Ia ini tempat di mana iman itu sebagai asas. Daripada iman yang berkualiti melahirkan ya, tindakan, pandangan, pendengaran, ya, kerja buat kita seharian. Dan inilah yang kita letakkan sasaran. Kalau kita ingin menjadi umat yang berkualiti, ya, umat yang betul-betul menepati ciri-ciri sebenar. Ya, dalam konteks yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Kuntum khairu ummah, kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada manusia nak jadi umat yang terbaik ya mestilah mempunyai manhaj yang terbaik dan had manhaj yang terbaik ialah manhaj rabbani manhaj yang bersumber daripada Allah Subhanahu wa taala bukan akal manusia ya bukan otak manusia ya Allah yang menentukan kaedahnya maka kan itu dalam memahami manhaj rabbani ya, atau manhaj ketuhanan yang Allah taala aturkan itu maka kita mestilah berusaha untuk mendalami memahami apakah manhaj yang Allah Taala turunkan kepada kita. Ya, maka di sana ada yang melibatkan soal akidah. Ya, yang manhaj yang kita mesti ikut. Ya? Dan dalam konteks kita negara Malaysia, kita telah menetapkan akidah Ahlus Sunnah Wal Jamaah sebagai pegangan kita ya? dalam bahagian ini supaya kita memahami kaedah-kaedah memperkukuhkan ya? keyakinan kita sebagaimana kata Nabi Assalam, naja awal hazil ummah bil yaqin wa zuhdi. Berjaya generasi awal umat ini Ya umat Nabi Muhammad ni berjaya si awal. Ya kata Nabi, apakah ciri kejeaan mereka? Dua. Pertama, kerana mereka yakin. Yang kedua, kerana mereka zuhud dengan dunia, tak tamak dengan dunia. Ya, yang jadi asalnya ialah yakin membina yakin. Yakin itulah yang menentukan satu benda. Jadi untuk mencapai matan keyakinan dan qotah akidah, ada sesuatu kita yakin kerana kita tengok. Umpama kalau saya tanya tuan-tuan, apakah ini? Tuan-tuan akan jawab ini pen. Saya tanya berapa peratus tuan-tuan yakin ni pen? Ya, semua orang kata saya yakin 100%. Kalau saya kata ni kereta semua orang tak percaya. Ya, pasal apa yakin? Karena tuan-tuan tengok. Bermakna kita yakin satu benda kerana kita tengok. Ya, ini handphone, berapa peratus yakin? 100%. Pasal apa saya tengok? Bermakna ya, apa yang kita tengok boleh meyakinkan kita. Sebenarnya hakikat apakah yang kita tengok itu satu-satunya jalan untuk kita yakin? Jawapannya tidak ya yeah. umpam berapa ramai yang tertipu dengan apa yang dia tengok ya yeah. dia tengok gambar seorang perempuan dia dia, dia ingat ke perempuan macam tu macam dalam gambar padahal perempuan tu gambar tu tahun 80-an ya yeah. zaman zaman muda sekarang ya yeah, lain langsung berubah ya yeah. jadi sama juga kadang-kadang tengok real kereta api kita nampak macam dua tapi hujungnya nampak bercantum apakah itu betul Jawapan tak betul ya yeah. sama juga kita tengok hutan kita nampak hutan tu biru betul ke warna biru hutan tu kita pergi dekat ternyata dia bukan biru dia hijau maknanya apa yang mata kita tengok sebenarnya ya tak pasti betul sebab tu dalam akidah ada perkara yang mata kita tengok kita yakin tapi ada orang yang kadang-kadang dia tak, dia perlu ya keyakinan tak semesti apa dia tengok kita tak nampak dosa pahala tapi kita yakin ada dosa pahala kita tak nampak ada malaikat tapi kita yakin ada malaikat bermaknanya di sana ada aino yakin ada ilmu yaqin. yakin kita yakin suatu benda berdasarkan ilmu Ya, bukan berdasarkan apa yang kita tengok. Ya, contohnya kalau kita ambil wire elektrik, kita kerat wire elektrik. Ya, siapa berani pegang wire tersebut? Ya, ya, semua kan tak berani pegang. Pasal apa? Kerana yakin ada current. Ya, ada aliran elektrik. Ya, nampak ada aliran elektrik? Tak nampak. Di mana dia yakin? Dia yakin berdasarkan ilmu. Ya, maknanya walaupun mata tak tengok, tapi dia yakin dengan ilmu dia. Maka ilmu yang betul ialah ilmu yang bersumber daripada Allah Subhanahu wa taala al min fala takuna lil kebenaran pada Allah jangan kamu ragu-ragu yang ketiga dipanggil hakul yaqin. yakin yakin sebenar-benar yakin yakin dengan sebenar-benar yakin ya dan ini disebut dalam Quran banyak tempat di mana bila manusia nanti di pada mahsyar ya rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna ya Allah kami dah tengok ya Allah kami dah dengar dah tengok, dah dengar, dah tengok semua ya dan sesungguhnya kami kembalilah kami ke dunia pasal apa? Karena sekarang kami benar-benar yakin dengan apa yang Allah Taala sebut. Jadi tuan-tuan sekalian, oleh kerana itu manhaj rabbani ialah kaedah jalan-jalan bagi mendekatkan kita dan menjadikan kita umat yang berkualiti, sama ada warga negara yang berguna, ya, bukan yang merosakkan, bukan yang yang memunahkan, ya, dan paling tidak kita mampu menyumbang Ya, diri kita ku ampusakum wa ahlikum nara. Selamatkan diri dan selamatkan keluarga. Ya, orang yang paling baik ialah mereka yang lebih besar dapat manfaat daripada kita. Almarhum Tuan Guru Aziz sering kali sebut, tidak ada makna orang jahil kalau t tidak t tidak tidak, tidak ada makna orang alim kalau sekiranya orang jahil tak boleh tumpang ilmu kita. Dan tidak dikatakan seorang kaya kalau sekiranya orang miskin tak boleh tumpang harta kita. Itu bukan orang kaya. Bermakna yang sebenar ialah yang banyak memberi manfaat kepada manusia. Lagi besar kita dapat menyumbang pada manusia, lagi besar ganjaran pahala insya-Allah Subhanahu Wa Taala. Demikian juga sebaliknya, naudzubillah. Lagi besar orang dapat dosa dengan kita, maka lagi besarlah ya dia punya akibat yang nanti kita di hari akhirat. Mudah-mudahan kita mendapat manfaat dan selamat uh, menyambut uh, ma'hijrah ya kepada seluruh umat Islam khususnya. Damailah sama-sama kita berhijrah daripada nilai yang tak baik kepada yang baik, yang telah baik kepada lebih baik lagi dan kita melihat apakah sumbangan terbesar yang kita mampu bagi pada agama kita yang kita sayangi, bagi negara kita dan umat seluruhnya. Ya, siru al barakatilah, semoga diberkati Allah Subhanahu Wa Taala selamat menyambut awal Muharram, hijrah pada tahun ini sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.